Hujan lebat dan air pasang besar mengakibatkan lebih 100 rumah di sekitar Kinchang, Sabah berenam dilanda banjir petang Rabu. Kawasan itu antaranya melibatkan Kampung Penerangan dan Pekan Kinchang yang dinaiki air setinggi lebih 0.5 meter. Selain kediaman penduduk, beberapa jalan utama turut banjir namun keadaan terkawal dan tiada pemindahan dilakukan setakat ini. Difahamkan banjir kilat itu berlaku akibat pertempungan air pasang besar dan hujan lebat dan setakat ini dianggarkan lebih 100 rumah termasuk Pekan Kinchang telah dinaiki air. Pengarah Bomba Selangor Nur Azam Khamis berkata pihaknya bagaimanapun bersiap siaga menghadapi sebarang kemungkinan berlaku banjir lebih teruk di kawasan berkenaan. Assalamualaikum. Sekarang jam hampir pukul 2. Terkincan, biasanya terkincan. Air penuh. Akibat hujan lebat daripada pukul 10.30 dan memandangkan air laut tinggi. Apabila air laut tinggi, ban dia tak lepas lah. Ni yang dapatnya. Okey, hasilnya airnya masuk ke ATM dan semua masuk. Belakang dah penuh air. Itu saja. Tenggelam. Azli, Kinchang banjir Azli habis ikan pekan-pekan banjir. Penuh air. Tengok. Penuh dalam bekas Kinchang penuh air ni. Habis. Ini tenggelam lah. Ini tenggelam. Hai, Wang Lui Ling, Wang Ya Xiang. Hawa, siapa Hawa, ni mana? Ah? 每次跟你们讲很多次啊，我这边是民顺糖果贸易的啊，跟你们讲了很多次啊。外面那条狗主赛啊，我跟你们讲了很多次，有没有王亚翔？你们有没有采取过行动啊？做什么东西你们啊？要红是吗？黄瑞林王亚翔要红是吗？很爽是吗？你们啊？我是阿贤啊，不爽来找我啦，我今天又给你们红了啊，给你们红啊。老板。 Sampai sana. Tuh.